Penerbit, pengarah dan pelakon Datuk Hans Aizat menjelaskan tujuan melakukan ujian saringan bagi mengesan COVID-19 sebagai langkah berjaga-jaga demi keselamatan insan di sekeliling. Sebelum kita lanjutkan dengan topik kali ini, kepada yang belum subscribe, apa kata anda subscribe dulu? Hans memberitahu selepas dimasukkan ke hospital akibat jangkitan kuman di paru-paru 2 minggu lalu, dia terpanggil menjalani pemeriksaan demi pengesahan. 2 minggu lalu dirinya dimasukkan ke sebuah pusat perubatan kerana masalah jangkitan kuman pada paru-paru. Dirinya dirawat selama 5 hari walaupun di hospital, tapi kita tak boleh jamin penularan wabak ini tidak boleh berlaku. Sebagai langkah keselamatan diri dan mereka yang ada di sekeliling, dirinya jalani ujian saringan menggunakan khidmat pihak swasta yang bukan sahaja pakar malah bertauliah. Mereka boleh datang ke rumah. Menerusi video yang dimuat naik di Instagram semalam, Hans menunjukkan proses bagaimana dia menjalani pemeriksaan saringan COVID-19. Perkongsian itu bagaimanapun ditegur netizen yang mendakwa ujian hanya boleh dilakukan di hospital dan untuk mereka yang menunjukkan simptom COVID-19 sahaja.